Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua, sahabat kata per kata. Inilah suasana keceriaan komunitas warga China atau Tiongkok di kota Beijing. Dan mereka semua adalah warga negara China atau Tiongkok, yang dahulunya adalah warga negara Indonesia yang lahir dan besar di Indonesia. Walaupun mereka sudah kembali ke tempat nenek moyangnya berasal, namun jiwa nasionalis cinta tanah air kelahiran Indonesia, takkan pernah luntur, dan terus tertanam dalam jiwa. Meski kehidupan yang mereka alami sewaktu mereka masih menjadi warga negara Indonesia, tidaklah selalu baik. Meski mereka sudah berusia lanjut, dan telah lama meninggalkan Indonesia, jiwa nasionalis cinta tanah air kelahiran Indonesia, takkan pernah luntur begitu saja. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku, menjadi ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa airku, marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. 图尼夏是我们的故乡，多么富饶，多么美丽。印度尼夏，我们全民族永远热爱，永远尊敬你。我们生在你的土地上，我成长在你的怀抱里。纵然到那年老瞑目的时候，我永远和你不分离。 Itulah warga China yang dahulu pernah tinggal dan lahir di Indonesia. Meskipun mereka sudah kembali ke tempat leluhurnya berasal, mereka tetap cinta tanah air kelahiran Indonesia. Begitupun dengan warga China atau yang biasa dikenal sebagai warga keturunan Tionghoa, yang berada di Indonesia, mereka sangat begitu menjunjung tinggi persatuan dan kesatuan, serta cinta tanah air Indonesia. Mereka adalah warga negara Indonesia beretnis Tionghoa, dan Indonesia adalah negara yang penuh keberagaman serta menjunjung tinggi persatuan dan kesatuan, apapun sukunya, etnisnya, serta agamanya, mereka tetap disebut sebagai warga negara Indonesia, yang mendapatkan hak dan kewajiban yang sama, sebagai warga negara Indonesia. Tidak seperti warga keturunan China yang ada di negara Malaysia atau Malaides. Warga keturunan China di sana tetap dianggap sebagai China, meskipun sudah menjadi warga negara Malaysia atau Malaides. Dan mereka pun mendapat perlakuan yang berbeda dari warga Malaysia atau Malaides yang beretnis Melayu. Karena di negara Malaysia atau Malaides, masih menjalankan sistem perkauman, tidak mengenal apa yang dinamakan dengan persamaan hak, negara Malaysia atau Malaides selalu mengutamakan kepentingan kaum Melayu, yang biasa disebut sebagai keistimewaan Melayu. Warga China di sana tetap dianggap sebagai orang China, dan untuk itulah ikatan mereka masih begitu kuat dengan leluhur mereka berasal, yaitu negara China, karena mereka dianggap sebagai orang China, bukan orang Malaysia. Jadi sangatlah wajar, jika mereka kesulitan menggunakan bahasa kenegaraan Malaysia atau Malaides, yaitu bahasa Melayu. Mereka lebih mengutamakan bahasa China atau Mandarin, bahasa leluhur mereka berasal. Bahkan mereka pun tanpa merasa ragu, untuk mengibarkan bendera negara China, dalam sebuah acara mereka, di negara Malaysia atau Malaides, seperti berita yang baru-baru ini terjadi. Saya mau tidur hanya tulisan. Lah, kita kan kat Malaysia. Mestilah kena tahu Melayu. Tak tahu, saya tak tahu. Kenapa tak tahu? Tak tahu lah. Tak tahu kenapa lah. Saya dulu tak mau belajar Melayu lah. Saya tak suka Melayu lah. Ini sudah. Okey? Okey.
merasa hari ini juga merasa kecil hati. Kita nak berlindung dengan siapa lagi kalau tak pemimpin yang diangkat oleh rakyat. Kalau di Perak ini menteri besar kita, betul tak betul? Tapi apa yang dia kata, mengibar bendera daripada melihat tidak menjadi kesalahan. Biadab ke tak biadab ini? Bolehkah kita nak mengangkat pemimpin yang macam ini? Tak boleh. Okey. Sebagai mewakili rakyat negeri Perak yang benar-benar cinta kepada negara kita ini, kan kita mengucapkan terima kasih kepada yang di atas, semangat yang ada pada kita hari ini turun berkumpul menyatakan satu isyarat kepada seluruh rakyat Malaysia khususnya bahawa negara kita, kitalah yang kena jaga. Betul tak betul? Anak bangsa kita pada hari ini amat menyedihkan UEC nak diiktirafkan. Biadab ke tak biadab? Tapi jadi Parti Arab kali lagi terima kasih. Balik kita kena sebarkan semangat ini. Jadi sebagai mengakhiri perhimpunan ataupun perjumpaan kita hari ini, perjumpaan kita ini bukan ada organizer. Parti hari ini datang tadi ini nak menyampaikan sebagai seorang rakyat yang bersemangat untuk membetulkan kesilapan yang ada pada negara kita ini. Betul? Apa nak jadi dengan Malaysia ni? Pada awal dia kapal China menceroboh. Yang kedua, isu budak-budak sekolah pegang bendera China. Ni yang terbaru ni. Apa Arabkan bawa bendera China ni. Apa nak jadi ni? Apa mesej apa yang nak cuba disampaikan kepada rakyat di Malaysia ni, terutamanya untuk orang Melayu? Perkara ni sangat sensitif. Dan saya kalau saya nak bercakap ni banyak, saya takut saya tak boleh kawal percakapan saya. Dan last kali, minta maaf. Buat minta maaf. Dan saya rasa benda ni dah banyak kali berulang. Dan saya takut boleh berlaku apa-apa saja dalam negara kita. Dan hari ni saya tak mau cakap banyak. Saya nak pesan kepada orang Melayu, pada anak-anak muda orang Melayu, tak kira lah muda ataupun tua. Saya tak tahu apa akan berlaku lagi kehadapan ni. Dan juga saya nak minta kepada kerajaan kita hari ni, tolong siasatlah tidak bertanggungjawab yang cuba nak buat provokasi, nak mencetuskan perkauman dalam Malaysia ni. Saya minta kepada kerajaan Malaysia kita hari ni, jika benda ni tidak dibendung, saya yakin perkara akan berlaku perkara-perkara yang kita tidak ingini. Dan kita tahu Malaysia ni pernah dilanda satu peristiwa hitam, iaitu 13 Mei, dan kita semua tidak mahu perkara itu ulang. Tetapi kita harap tindakan bijak daripada kerajaan akan mengawal kembali keharmonian pelbagai kaum dan negara kita. Hari ini tiba-tiba ada bendera Cina berkibar dalam negara kita di Teluk Intan. Aku sebagai rakyat Malaysia, kita sudah bosan dan setiap kali berlaku sesuatu mereka akan memohon maaf, dan kita terpaksa menahan segala provokasi yang dianjurkan dan memperlihatkan bangsa kita adalah bangsa yang sangat lemah dan tidak berguna. Sampai bangsa ini naik kepala, terutamanya selepas mereka mendapat tempat penuh dalam kerajaan yang baru ini. Mereka tidak merasa takut untuk membuat apa-apa tindakan, walaupun tindakan itu merupakan tindakan yang cukup kurang ajar. Jadi aku cuba untuk bercakap dengan kawan-kawan untuk kita mungkin buat petition supaya penganjur ini dikenakan hukuman atas kesalahan menggugat keselamatan negara lah, dengan beraninya. Kalau kita tidak ambil tindakan, perkara ini akan terus berulang dan mereka akan kata Melayu tu tak guna, sampah, dia bukan berani. Apa Melayu boleh buat? Jadi perkara-perkara ini akhirnya balik ke balai polis kita buat laporan, kemudian laporan polis jadi NFA. Sebab Big Boss tak berani usik. Kita bukan resis, kawan-kawan. Dan banyak perkara dah kita lalui bersama, termasuk kita mengorbankan banyak perkara untuk memberikan keselesaan dan sama rata kepada kaum yang tidak pernah mengenang budi dan sentiasa mengambil kesempatan untuk menjadi abang besar dalam negara ni. Ni negara apa ni? Negara Malaysia kan? Itu Teluk Intan, dekat Perak. Saya tak faham lah. Kita sebagai rakyat Malaysia ni, kita kena sayangkan negara kita. Tak kisahlah aku bangsa apa. Ini negara kita ni. This is our country.
Di sini kita lahir, di sini kita membesar, di sini kita bersekolah, di sini kita bekerja cari makan, di sinilah kita berkahwin, beranak pinak, di sinilah kita harap kita akan disemadikan. Kenapa jadi macam ni? Why? Haram mengibarkan apa sahaja bendera negara asing, termasuklah bendera negara Cina, bendera negara British, meskipun dekat sarkas, dan bendera negara Arab yang saya tak nak sebut secara terperinci lah, meskipun untuk bersolidariti. Semua bendera negara asing yang nak dikibarkan wajib disertakan dengan bendera Malaysia. Pihak berkuasa wajib mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang mengibarkan bendera negara asing tanpa diselangi bendera Malaysia, sama ada dalam perarakan maupun yang dikibarkan di premis-premis tertentu. Saya berharap agar kita tidak hipokrit lah dalam hal ini. Jangan hanya kita kecam bendera negara Cina yang dikibarkan, tetapi tidak mengecam bendera negara Inggeris dan Arab yang dikibarkan di kawasan-kawasan tertentu. Ini Malaysia. Hanya bendera Malaysia dan negeri-negeri dalam Malaysia sahaja boleh dikibarkan. Saya juga nasihatkanlah kepada kita yang majoriti ni, kaum majoriti, untuk tunjuk contoh teladan yang baik. Sebab apa yang kita buat ni akan diikuti oleh golongan minoriti. Rakyat Malaysia kibar bendera Malaysia di UK. Yang tu kita nak spin apa? Takkan kita nak kata rakyat Malaysia mula nak jajah UK pula? Kemudian tengok pula bendera British dikibarkan di sarkas di salah sebuah negeri. Ini lagi dahsyat. Siap kibar bendera penjajah pula tu. Ramai bagi alasan kata, oh itu dekat sarkas je, dah nama pun sarkas British kan, jadi tak ada apa masalah. Okey, kalau lepas ni negara Cina pun buat sarkas Cina dan mereka pun kibarkan bendera Cina dekat kemah mereka, adakah kita boleh terima? Mesti lain pula kan jadinya. Kita ni sebenarnya hanya benci dengan negara Cina je. Itu je. Alasan patriotik tu semua lakonan lah. Buktinya berapa banyak bendera Malaysia yang lusuh dikibarkan di mata tempat. Ada siapa ambil kisah nak ganti baru? Kalau betul patriotik, protes dan maklumkan pada sarkas British tersebut untuk tidak kibarkan bendera penjajah di kemah sarkas mereka. Ada berani tak? Saya nak tengok kita boleh lawan orang putih ataupun tidak. Begitulah berita yang terjadi di negara tetangga kita, yang membuat warga kaum Melayu Malaides naik pitam. Namun hal tersebut sebenarnya adalah kesalahan pemerintah kerajaan yang begitu mengagung-agungkan kemelayuan, dan selalu menganggap warga keturunan China sebagai orang China, bukan orang Malaysia atau Malaides. Untuk itulah mereka masih menjunjung tinggi keterikatan mereka dengan negeri asal mereka, yaitu China, dan China adalah sebuah negara, namun mereka tetap dianggap sebagai orang China, bukan orang Malaysia atau Malaides. Cukup sekian pembahasan kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.